Tangkap kacang. Ha, dapat dua kacang. Nak tangkap kacang, nak tangkap kacang. Dapat lagi dua. Dua tambah dua, empat. Nak tangkap kacang. Akmal, apa yang Akmal tengah buat ni? Cikgu, ha, ini saya tengah buat latihan di cikgu. Mengangkat kacang pakai chopstick. Ya, ke, eh, saya pun nak try juga. Ada tak chopstick ekstra? Alamak, lupa kan? pula minta kat produser tadi. Cikgu, cari sah. Ha. Zam, zam. Alakazam. Syuf. Wah. Wah. Jadi ahli silap mata pula yeah. ya. Ya, oh, cikgu. Okay, Saya mari. dah dapat dua, empat, enam, tujuh. Okey. Ah, Saya dua, nak cuba pula. Ha, cikgu. Nak tengok siapa paling banyak. Dua. Wuih, uh, hebatnya. Ah, uh, uh, lagi dua, empat. Wuih, hebatnya. Uh, dua. dua. Okey, <laughs> cuba lagi sekali cikgu. Lagi lagi sekali. Lagi sekali. Oh, tengok, tengok, tengok. Alah, satu je, Akmal. Oh. Akhuban. Alah, eh, sekejap, Cikgu. Yeah. Sebenarnya, ada kena-mena ke dengan kita tak <laughs> kacang ni dengan apa yang kita nak belajar hari ni? Ah, Cikgu, ada kena-mena ke Ya, yeah, betul, Akmal. Sebenarnya, permainan yang kita main tadi ni sebenarnya ada kaitan dengan pembelajaran kita sebentar nanti. Ya, yeah, betul. Oh. Ya, yeah. Ya betul. Ah. Akmal, tunggulah. Okey kalau nak tahu apa dia jom kita mulakan kelas kita dalam slot menengah rendah. Cikgu tengok saya boleh dapat 10 tak tengok. Alright, alright. Selamat datang ke Pendengar Rendah bersama dengan saya, Akmal Nazri. Dan sebelum saya memperkenalkan guru yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran pendidikan moral kita untuk slot kali ini, saya nak memperkenalkan jurubahasa isyarat kita, Cikgu Zaimi. Assalamualaikum. Apa khabar? Hai. Comel. Baiklah. Dan sekarang ini, inilah dia guru yang tadi dapat bilangan kacang sama dengan saya, Cikgu Magiaswari. Apa khabar, Cikgu? Okey, baik Ahmad. Yeah. Okey, cikgu nak pergi mana tu? Cikgu stay kat situ je uh, yeah. Okey Cikgu stay kat situ je Cikgu jangan, jangan jalan pergi ke mana Mungkin cikgu boleh ke belakang sedikit Okey Okey, cikgu Kita tahu kan Kali ini kita nak belajar Bagi mata pelajaran pendidikan moral Betul Tapi sebelum tu cikgu ha, Katanya cikgu ada Bawa anak murid cikgu Betul Empat orang yeah. Siapakah mereka ni cikgu? Okey, uh, saya perkenalkan murid saya okay Ganesh dari SMK Jalan Reko Ganesh ha. boleh angkat tangan Ganesh lambai sedikit lambai. okay hello uh, dan Apa khabar? Um, okay Mangai uh -huh. dari SMK Jalan Reko okay okay lambai sikit Mangai nak kenal okay ha UK dari SMK Kajang Utama okay mana satu tu oh okay. cukup tenang ya dekat kerusi dia yeah. ha. dan Nishanti di <laughs> dari SMK Kajang Utama juga Hai. Okey, hai. Okey, inilah dia murid-murid yang akan bersama dengan kita untuk slot kali ini cikgu. Ya, Cik ini tadi kacang punya kacang punya kacang cikgu. <laughs> apa <laughs> sebenarnya kaitan dengan mata pelajaran adik-adik yang kita nak belajar kali ini cikgu? Okey, sebenarnya lebih baik saya tunjukkan slide saya untuk Silakan. menunjukkan menggambarkan apa yang kita nak belajar pada hari ini akmal ya? Boleh cikgu. Alright. Okey. Uh, okay. Ini adalah tajuk ya kita akan masuk pada bidang tiga iaitu hubungan antara diri, komuniti uh -huh. dan masyarakat. Baik. Dan tajuk yang kita akan perbincangkan pada hari ini adalah tentang hidup bersatu padu uh -huh. menjana kesejahteraan. Baik. Okay. Jadi kita nampak dalam gambar ini pun ada pelbagai kaum, ya dalam gambar ni. Yep. Okey. Dan apa yang kita akan belajar? Okay. Apa yang kita akan belajar adalah uh, melalui setiap pembelajaran ini kita akan menjelaskan cara hidup bersatu. Padu, padu ya dalam kepelbagaian agama kedua uh -huh. kita akan tengok rumusan ataupun merumuskan kepentingan ataupun uh -huh. keperluan kita mengamalkan amalan hidup bersatu padu uh -huh. dan uh, seterusnya tentang kita akan tengok apakah cabaran ya cabaran hidup dalam bersatu padu, padu. okey seterusnya Okay. Ini adalah cadangan nilai yang boleh digunakan oleh murid dalam sesi untuk tajuk yang ini. Okey. Okay. Selain daripada ta uh, nilai ini, kita juga boleh gunakan nilai yang lain lebih sesuai ya. Mm -hmm. Okey. Contohnya ni, ada patriotisme, toleransi, berterima kasih, tinggi, rasional dan juga kita boleh masukkan uh, contohnya bertanggungjawab juga ya. Mm -hmm. Okey seterusnya. Ah, jap ah, okay. ni cikgu. Ah, ini pun adalah anak murid saya. Ah. Okey, sebelum kita masuk kepada sesi pembelajaran seterusnya, apa kata Akmal Aha. kalau kita tonton satu video ni? Oh, video apa ni cikgu? Ah, mari kita tonton bersama. Let's go. Sat Sriakal. Vanikam. Namaste. Good day. Namaste. Selamat datang Bopi senangat. Selamat sejahtera. Wah. Oh. Boleh. nampak dah nampak apa yang mereka katakan? Ya, cikgu. Okey, sebelum saya teruskan, saya ingin bertanya kepada murid-murid saya. Okey. Okey, ah uh, murid-murid nak cari nampak kan ada pelbagai bahasa yang diucapkan. Okey, boleh tak terangkan sedikit tentang video tersebut? Siapa nak cuba? Okey, ni ah uh, cantik. Okey. Okey, ni cantik. Cuba Cik cantik menunjukkan pelbagai kaum bersatu padu. Hmm. Okey, dia melibatkan pelbagai kaum sebab dalam video tu pun kita telah, telah telah nampak ya adanya pelbagai kaum eh, murid yang terdiri daripada pelbagai kaum dan mereka menggunakan bahasa yang pelbagai. Betul. Oh, Okey, kita dapat kata sasrikal, Oh ya. Yeah. Ah, namaste. Kita ada selamat datang. Tachahau. Hmm, tajaho. Yeah. Tajaho. Okey, menunjukkan pelbagai kaum yang di mana di Malaysia ini... merupakan sebuah negara yang unik ya, akmal ya. Yang mana walaupun kita terdapat banyak ramai ah pelbagai jenis kaum tetapi uh -huh. dari segi bahasa penggunaan bahasa kita masih juga boleh menggunakan bahasa kaum yang lain. Betul. Ha itu adalah merupakan kemahiran uh, ekstra, kemahiran mm, mm. tambahan untuk kita untuk mengetahui bahasa yang uh, bahasa yang lain eh, daripada yes. bahasa ibunda kita. Betul ya. tu cikgu. Ha. Okey. Ha cikgu macam cikgu uh, mahir dalam berapa bahasa cikgu? Ha, saya Sari. pada bahasa Malaysia, bahasa Inggeris, bahasa Inggeris, bahasa Tamil. Uh -huh. Uh, bolehlah saya faham sikit-sikit bahasa hindi sikit boleh sebab banyak menonton uh, ah. cerita hindi kan Ma boleh memahamilah sikitlah ah sikit, uh. terbaiklah cikgu <laughs> okey kita nak berhenti rehat dulu selepas ini kita akan kembali dalam slot menengah rendah jangan ke mana-mana Okey, baik. Masih lagi menyaksikan slot menengah rendah bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga cikgu kita. Cikgu, mari kita supari. Cikgu, yeah. ha, untuk segmen kali ini, kita nak belajar apa pula ni, cikgu? Okey, mari kita masuk kepada sesi pembelajaran kita. Mm -hmm. Okey, sebelum saya masuk kepada tajuk ataupun uh, sub-tajuk Pelajaran pada hari ini, apa kata kita tengok satu video eksperimen ya, oh. ha, satu video eksperimen hmm. dan kita akan tengok bagaimana video tersebut ada kaitan dengan tajuk kita pada hari ini. Mari kita Alright. Siapa di sini pernah ada atau masih mempunyai kawan baik selain bangsa anda sendiri? percaya bahawa Malaysia merupakan negara yang maju dan harmoni. Siapa di sini yang bangga jadi rakyat Malaysia? Siapa di sini boleh nyanyikan lagu negara? cikgu eh. Cikgu perasa tak saya ada dalam video tu cikgu? Ya ke? Saya tak perasan lah. Oh, itu. Lah. <laughs> Okey, saya akan tengok tonton balik. Okey. Baik, cikgu apa kena mengenai video tersebut tu cikgu? Okey, sebelum saya jawab soalan ni, saya ingin soalkan ah tentang hmm. video ni kepada murid-murid saya ya. Okey. Okey, ah uh, apa yang murid-murid saya, murid-murid kesayangan -murid saya dapat fahami daripada video tersebut? Okey, siapa nak jawab? Uh, angkat tangan cepat. Wah. Ganesh. Okey, cuba Ganesh. Menunjukkan pelbagai kaum membuat um, aktiviti yang sama. Okey ya kita nampak dalam video tersebut ya nampaknya uh, pelbagai kaum ya mereka menjalankan aktiviti yang sama mereka mempunyai pandangan yang sama ya Betul. dari segi uh, contohnya dari segi uh, sama ada dari kehidupan harmoni ke ataupun menyanyi kalau negara buku ke yep. okey jadi uh, satu lagi soalan okey okay. selain daripada jawapan Ganesh itu, apa pula pandangan yang lain okey siapa nak cuba yep. siapa so, siapa boleh angkat siapa, tangan? siapa boleh angkat selain daripada Okey, tentang menunjukkan pelbagai kaum dan perpaduan kaum, ada tak ada hmm. tak jawapan lain? Oh, Okey, Nishanti, cuba. Dapat dapat pelbagai kaum bersatu padu. Okey, hmm, dia menunjukkan bersatu padu. Uh, bersatu padu walaupun secara tidak langsung memang tak sangka bila melalui eksperimen ini, kita boleh dapat tahu ya bagaimana pelbagai kaum ini dapat memupuk atau boleh bersatu di satu tempat di mana memang tak sangka yang mana mereka mempunyai uh, pandangan ataupun pilihan yang sama. Ya. Ha, jadi daripada video tersebut kita akan masuk kepada tajuk kita iaitu kita nak tengok apakah contoh-contoh amalan ya uh -huh. dalam hidup bersatu padu. Ha okay. ya. Okey. Okey, iaitu pertama kita akan nampak agama atau kepercayaan, uh -huh. okey bahasa dan segi bangsa dan juga budaya. Okey. Jadi yeah. segi agama atau kepercayaan ini, kita nampak ya bagaimana contohnya uh, majlis rumah terbuka. Hmm. Okey uh, bagi semasa sambutan Hari Raya ke Hari Deepavali ke yep. okey yang mana uh, sudah sekarang sudah ada tradisi yang mana melaksanakan rumah terbuka dan mereka menjemput pelbagai kaum eh, jiran yep. mereka untuk hadir dan ini sudah menunjukkan uh, bagaimana uh, perpaduan perpaduan kaum itu dapat dipupuk ya mm -hmm. Okay, tak kira sama ada bahasa bangsa atau budaya yang berbeza. Betul. Okey dan kita juga nampak ya amalan melalui bahasa itu bah bulan bahasa kebangsaan yang mana memang dilaksanakan di setiap sekolah. Mm -hmm. Okey di mana satu bulan itu, mereka akan uh, pihak sekolah akan melaksanakan pelbagai aktiviti untuk uh, mengayakan bahasa kebangsaan kita. Yep. Okey dan seterusnya dari segi bangsa ini bagaimana pelbagai kaum ni kita dapat uh, memupuk satu bangsa yang mana melalui contohnya melalui sambutan Hari Kebangsaan, hmm. yang mana Hari Kebangsaan ini merupakan satu hari yang sangat sangat penting dalam kehidupan rakyat Malaysia ya. Jadi di mana di mana dalam semasa sambutan Hari Kebangsaan ini kita akan nampak bagaimana pelbagai kaum ni mereka turut serta dalam sambutan. Hari Kebangsaan, Kebangsaan yang sama ada mereka mengambil bahagian ataupun hanya untuk menyaksikan perarakan ya, ya? Mm -hmm. Okey dan seterusnya budaya. Okey saya tunjukkan gambar tarian ini contohnya saya ambil program Citra Warna oh. yang mana dalam program Citra Warna ini kita dapat boleh nampak pelbagai tarian yang disampaikan ataupun ditunjukkan oleh pelbagai kaum. Yang sangat menariknya adalah mm. ada kaum yang akan menari untuk tarian kaum yang lain. Contohnya. Betul. Kau, uh, kaum Cina mereka menarikan lagu uh, tarian barat yang ditarikan oleh tarikan oleh kaum India. Mm -hmm. Jadi memang sangat istimewa dan memang sangat apa uh, menarik ya uh, program budaya contohnya program citra warna ini. Okey, ini merupakan beberapa contoh amalan yang mana kita dapat uh, lihat di mana bagaimana rakyat Malaysia kita boleh hidup bersatu padu walaupun terdiri daripada pelbagai bangsa bahasa dan budaya. budaya. Itu bukan satu halangan untuk kita hidup bersatu padu. Uh, yeah. okay. Nice one. Okey, seterusnya kita akan tengok apakah cara-cara hidup bersatu padu dalam kepelbagaian agama, bangsa, budaya dan bangsa. bahasa. Okey, menjaga ya, yeah, bahasa ya. Yeah. Okey, menjaga sensitiviti pelbagai kaum. Okey. Hmm. Sebelum saya teruskan kepada uh, cara yang lain. Okey, uh, saya nak tujukan soalan ni kepada murid saya. Okey, apa yang awak faham tentang sensitiviti pelbagai kaum? Okey, siapa nak cuba jawab? Hmm. Okey, Yunish, oh, Yukesh, sorry. Okey. Cuba Yukesh. Yu silakan. Tidak tidak mengejek rakan dengan kata-kata yang menyinggung perasaan mereka. Bagus ya, hmm. tidak mengejek atau mengina rakan atau kaum lain dengan kata-kata yang tak baik eh, mana boleh menyinggung ataupun menyakiti perasaan orang lain ya. Okey, selain daripada itu ada tak contoh lain? Ha tadi ramai angkat tangan. Ha, ah, panggil. Okey, teruskan manggai tidak menyentuh perkara sensitif yang boleh menyakitkan hati orang lain. Ah tidak menyentuh isu, -isu sensitif yang mungkin-mungkin berkaitan dengan agama ke ataupun amalan mereka ya yang mana boleh juga menyakiti perasaan kaum tersebut ya. Jadi ini akan menyebabkan pelbagai masalah perkauman boleh wujud ya. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita akan tengok Okey, mengenali adat dan budaya kaum lain. lain ya. Bagaimana kita boleh mengenal contohnya dari segi pemakanan, pakaian, yang mana sama-sama kita boleh kita perlu tak, tidak rasa malu untuk mengenali ya adat dan budaya kaum lain dengan cara mempelajari. Mm -hmm. Ya, yeah? Okey, seterusnya. Okay, menerima, menghormati dan mengurus kepelbagaian. Mana dekat sini dia lebih kurang sama dengan B dan C di mana sekiranya kita tidak dekat sini kita menghormati. Sekiranya kita tidak mengamal pun tak bercontohnya semasa sambutan hari raya puasa ya. Uh -huh. uh, itu kita nampak dekat sini walaupun ada pelbagai uh, pelbagai kaum memang mereka uh, mereka menerima dan mereka menghormati walaupun mereka tidak amalkan tetapi uh -huh. mereka menghormati hari tersebut. Uh -huh. Ya. Yeah? Okey so seterusnya Okey, menghayati prinsip Rukun Negara. Okey, ni bila saya kata Rukun Negara ni saya nak tanya dengan murid-murid saya, adakah mereka masih ingat dengan <laughs> ah, lima prinsip Rukun Negara. Akmal ingat tak? Ingat, cikgu ah, cik ingat. Cik. Okey. Okey, okay. siapa nak berikan saya prinsip salah satu prinsip Rukun Negara? Oh, ah, laki saya laki nak Oh, Ganis. Okey, Ganis. Ah, okey. Silakan. Kepercayaan kepada Tuhan kepercayaan kepada Tuan itu merupakan prinsip yang pertama Betul. sekali ya kita bagi dulu yang dah sebut dah ah, cikgu tak apa okay, kita <laughs> kita buat lagi satu eh ya. prinsip yang kedua ha ah, ah okey kesetiaan kepada raja dan negara. Okey, kesetiaan okay. kepada raja dan negara sebenarnya ada lima prinsip ya. Di mana lima prinsip ini memang ada kaitan dengan uh, berkaitan dengan perpaduan negara yang melibatkan pelbagai kaum yang mana kita perlu hidup bersatu padu uh, secara harmoni dan uh, sejahtera ya. Okey, seterusnya melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan pelbagai, pelbagai kaum. Okay, contohnya, aktiviti kemasyarakatan pelbagai kaum ni, contohnya dalam aspek bergotong-royong. Hmm. Okay, selain daripada bergotong-royong, ada tak aktiviti kemasyarakatan lain yang murid saya boleh berikan? Siapa nak cuba? Uh. Okey, ini Shanti. Apa aktiviti? cikgu aktiviti terbuka, rumah terbuka. Okey, aktiviti uh, majlis rumah terbuka. Hmm. Uh, lagi kita boleh buat contohnya uh, rukun tetangga, ya, hari keluarga, ya. Di mana ini semua melibatkan pelbagai kaum. Kaum. Ya. Yeah? Okey. Okey. Jadi kita dah tengok dari segi fakta mengenai amalan cara, okey, bagaimana kita boleh hidup bersatu padu. Okey, sekarang saya nak uji uh, berkaitan dengan tajuk tersebut. Okey, saya telah sediakan tiga soalan. Okey, uh, ini kita nampak kan permainan congkak ni. Uh, saya tak tahu sama ada Akmal pernah main congkak tak? Saya juara cikgu. Juara main yeah. congkak ya. Bagaimana dengan permainan tari-tali pula? Ah saya kalah cikgu. Kalah. Okey, okey, ini merupakan kita nampak dua gambar yang mana kita nampak gambar ni menunjukkan ah uh, pelbagai kaum memainkan permainan tersebut. Contohnya permainan congkak ni memang memang apa? Ah popular. Uh, popular di kalangan biasanya kaum Melayu ya, tetapi hmm. tengok kita nampak dekat sini permainan itu bukan hanya tumpukan per satu kaum saja tetapi Betul. untuk pelbagai kaum ya. Okey, kita tengok sekarang apakah uh, soalan dan jawapan apat dah untuk tontonan semua. Okey. Okay. Okay. Nak tekan dua nilai yang dipupuk melalui permainan di atas. Okey, siapa nak jawab murid saya sini? Siapa nak jawab? Ah uh, okey, uh. kita bagi peluang pada Ukesh. Okey, silakan. Kita dapat mengupuk nilai rasional. Nilai rasional. Okey, hmm. lagi nilai lain ada tak? Ah uh, okey, Ganesh. Okey, tinggi. Hema Berhema tinggi. tinggi. Hema, hema tinggi ya. Okey, tengok jawapan. Ah, Akmal, Akmal lupa. Ha, hmm. Ah, saya nak arahkan Akmal tulis bintang ya. Boleh, Akmal. Boleh, cikgu. Ah, kita nak tengok siapa yang aktif hari ini. Ah. Dalam menjawab soalan ya, kita nak tengok berapa bintang mereka dapat ya. Okey, okay, tadi jadi, siapa yang ah, dah jawab uh, cikgu? Yukesh dan juga Misanti. Uh, ah. Eh, sorry, U Ganesh. dan juga Ganes ya. Ah, okay. Ah, bagi mereka satu bintang setiap satu. Boleh, setiap cikgu. Okey. Okey. Okey, ini adalah nilai-nilai lain yang mana kita boleh pupuk dalam permainan tersebut ya. Mm -hmm. Okey, kita tengok kepada soalan B. Okey, apakah perasaan anda apabila terlibat dalam aktiviti sukan bersama-sama rakan pelbagai kaum dan berikan alasan. Okey, siapa so nak jawab sekarang? Okey, kita bagi ah okey ni Shanti. Pi Shanti ya. Uh, saya rasa bangga, cikgu. Oh, saya rasa bangga. Kenapa rasa bangga, Nishanti? Bangga dengan saya ke? Saya dapat mengetahui cara permainan pelbagai kaum. Oh, Okey bagus ya. Maknanya dekat sini dia rasa bangga kerana dia dapat mempelajari ataupun mengetahui atau mengenali permainan tersebut. Ya. Okey ada jawapan lain tak? Kita nak bagi satu lagi peluang siapa nak jawab? Okey, Mangai. Okey. Miss Anti. Ha, oh, ya. Cik. Lupa berlaku Mas. <laughs> ya, apa dia? Uh, Manggai, sekali lagi? Saya rasa pernah... Bangga cikgu. Okey, bangga kerana kenapa bangga apa panggil? Kerana saya dapat menjalinkan hubungan yang erat dengan kaum lain. Okey, bagus. Hmm. Ya? Kerana dia dapat menjalin hubungan yang erat ya hubungan yang baik dengan pelbagai kaum. Okey, hmm. bagus. Kita tengok jawapannya. ya. Okey, ini berkan beberapa Uh, jawapan yang boleh kita terima untuk uh, soalan ini ya iaitu perasaan ni perasaan bangga, gembira ya boleh. Uh -huh. Okey dan mereka kena perlu berikan alasan kenapa mereka rasa bangga ataupun gembira. Ya. Okey. Okey, tengok kepada soalan seterusnya, soalan C. Berikan uh -huh. contoh selain sukan yang boleh mengeratkan perpaduan kaum. Siapa cepat dia dapat? Siapa dah jawab? Oh, laju oh, sekali. Tak apa. Siapa dulu? Tampak tak apa tak uh, siapa. Ah, Vishanti je Oh, go. Vishanti oh. lah. Okey, kita pergi pula pada Vishanti. Tentu Okey. Vishanti ya. Yeah. Apa contoh? Uh, dapat, mengunjungi rumah terbuka. Okey, dapat mengunjungi rumah terbuka hmm. semasa perayaan ya. Okey, bagus. Okay. Vishanti satu lagi. Lagi satu. Okey. Ah, Okey, okay, siapa? Oh, Ganesh dah angkat tangan dia dah tahu dah. Okey, Ganesh. Uh -huh. Okey, apa jawapan lain? Kemerdekaan. Apa dia? Apa, okay. Sekali lagi. Okay. Sambutan Hari Kemerdekaan. Okay, Sambutan Hari Kebangsaan ya atau Hari Kemerdekaan? Okey, okey, bagus. Okay, ada siapa-siapa right. lagi nak cuba? Ah, okey, okey, dah angkat tangan dulu. Ya yeah, okey. Menyertai aktiviti sukaneka yang diadakan di sekolah, ah. di kawasan perumahan dan sebagainya. Ah, ya yeah, menghadiri ataupun uh, menyertai aktiviti sukaneka ya, yeah. sukaneka uh, yang apa? Uh, diadakan di sukan di sekolah ke ataupun di uh, di taman perumahan ya yeah? mm -hmm. okey ini merupakan contoh uh, jawapan yang mana kita boleh kaitkan dengan tajuk ini Okey. Okay, Baik. Okey, cikgu. Ha, kalau kita dapat lihat dekat sini cikgu. Yeah. ah, Ganesh, Vishanti dan juga Yukesh ah, ah sedang mendahului cikgu. Dua ya. Telah mendapat dua emoji smile. ah, bagus. Pak <laughs> manggil dengan satu lagi lah. Okey, tak apa manggil. Yeah. Ada lagi banyak soalan yang saya akan kemukakan. Mm -hmm. Cuba. Siapa cepat dia dapat ya. Baiklah, semuanya selepas ini dalam slot menengah rendah. Jangan ke mana-mana. Wah, satu dua, satu dua. Alright, masih lagi menyaksikan Slot Mendengar Rendah bersama dengan saya, Akmal Nazri dan juga Cikgu Mageswari kita. Cikgu, yeah. untuk segmen kali ini, apa pula Cikgu nak kongsikan kepada murid-murid dekat luar sana itu? Okey, untuk segmen seterusnya, mm -hmm. mari kita saksikan... Okey. Uh -huh. Kita akan tengok mengenai kepentingan amalan hidup bersatu padu. Aduh. Ha kepentingan, okay. apakah keperluan eh ya? kenapa kita perlu hidup bersatu padu dalam kepelbagaian agama, bangsa dan no. uh, budaya ba dan bahasa. bahasa. Ya. Yeah. Okey. Okay. Jadi yang pertama sekali adalah uh, masyarakat hidup harmoni tanpa konflik ya hmm. konflik ni merupakan masalah probab masalah seperti contohnya pergaduhan ke perselisihan faham ke okey mm -hmm. okey tadi kat sini kenapa kita perlu uh, ke perlu mengamalkan amalan hidup bersatu padu ni sebab uh, kita dapat hidup tanpa uh, uh, sebarang perselisihan faham ataupun pergaduhan ya dengan saling bekerjasama okey hmm. dengan menghormati dan bertoleransi right. kita bertolak ansur di antara uh, kaum okey uh, dekat sini maknanya kita jangan cepat, cepat marah ataupun sikap uh, suka maaf. Memaafkan seseorang itu perlu ada pada kita supaya masalah yang itu tak akan menjadi besar. Kita boleh selesaikan dengan cara yang baik. ya. Okay. Contohnya satu lagi, sekolah pelbagai aliran bahasa ibunda dengan kurikulum yang sama. Sekarang kita ada sekolah Tamil, sekolah Cina. Ya, di mana mereka, walaupun dia terdiri daripada bahasa ibunda, tetapi mereka amalkan kurikulum yang sama. Hmm. tak ada perubahan. Bukannya maknanya kalau sekolah Cina, dia mengamalkan kurikulum yang berbeza dengan sekolah Kebangsaan ya mm -hmm. sebenarnya sama. okey hanya bahasa saja yang di uh, mereka gunakan bahasa ibunda mereka. Okay, okey dan yang penting adalah bahasa Melayu sebagai medium perpaduan Kau. kaum. Jadi kalau Akmal uh, perasan tadi bila mm -hmm. uh, saya tunjukkan video yang pertama tadi kan, yang mana pelajar-pelajar murid-murid saya mereka mengatakan ucapan selamat sejahtera dalam pelbagai bahasa. bahasa. Betul kan? Jadi pada ha. akhirnya mereka semua mengucapkan selamat sejahtera terima. Yeah. kan? selamat sejahtera. Jadi dekat sini bahasa Melayu merupakan satu medium ah okey yang mana uh, merupakan bahasa kebangsaan yang mana setiap kaum di Malaysia ni perlu ketahui. Ya, yeah. perlu okay, uh, merupakan itu merupakan uh, bahasa kebangsaan kita. Hmm. Jadi, kita perlu uh, mengetahui bahasa Melayu selain daripada bahasa-bahasa yang lain ya. Yeah? Yeah. Yeah. Okey. Yang seterusnya kita akan tengok ah uh, bagaimana apakah keperluan ah uh, kepentingan amalan hidup ni ni dapat mengukuhkan ekonomi negara bila rakyat kita Rakyat Malaysia ini hidup dalam satu padu, hmm. tak berperang, tak bergaduh, tak ada perselisihan faham, tak ada huru hara dan sebagainya. Ini dapat mengukuhkan ekonomi negara kerana. Uh, uh, negara ni uh, dapat menggalakkan pelabur-pelabur uh, asing datang ke negara kita kerana ke negara kita ni aman dan harmoni tak ada apa-apa masalah. Betul. Jadi mereka boleh melabur sama ada untuk buka uh, perniagaan ke dan sebagainya. Uh -huh. Jadi ini secara tidak langsung memberikan uh, pendapatan kepada negara kita. Ya dan juga mewujudkan peluang pekerjaan sekiranya uh, pelabur asing ini datang ke negara kita dia mereka buka perniagaan. Jadi ini memberikan peluang kepada rakyat kita untuk mendapat peluang pekerjaan juga ya. Jadi ini dapat mengelakkan daripada kemiskinan ataupun pengangguran ya. Okey, peningkatan taraf hidup secara tidak langsung bila kita sudah ada kerja, kita ada pendapatan, sudah semestinya taraf hidup kita pun baik ya. Betul. Okey, jadi yang penting sebab tu amalan hidup bersatu padu ni sangat penting supaya tidak adanya masalah yang mana boleh menggugatkan kestabilan ekonomi kita. Ya. Seterusnya meningkatkan imej Sorry, kita pergi menarik ramai pelancong ke Malaysia. Okey, bagaimana dia dapat menarik ramai pelancong ke Malaysia melalui pelbagai budaya dan tradisi? Okey, jadi dekat sini kalau kita katakan uh, Malaysia ini merupakan sebuah, sebuah negara yang unik dengan pelbagai kaum eh. Hmm. Tak kira sama ada orang uh, kaum Melayu, kaum Cina, kaum India, Punjabi dan juga etnik daripada Sabah dan Sarawak ya. Hmm. Okey, dekat sini kita dapat kita kaya dengan pelbagai budaya yang dan tradisi yang menjadi daya tarikan kepada pelancong-pelancong asing hmm. ya dan uh, yang paling seronoknya adalah yang istimewanya adalah pelbagai makanan tradisional. Okey, yes. uh, apa makanan kegemaran uh, Akmal? Uh, untuk apa bagi makanan tradisional ni. Oi oh, banyaklah cikgu yeah. nasi lemak. Ha uh, saya rasa vadi pun salah satu wow. saya uh, kesukaan kesukaan. Yeah. Lepas tu yang mungkin pun saya suka cikgu. Apa-apa mm. saja ayam pansu cikgu. Oh aduh, banyaklah tu tapi tak gemuk juga ya Akman. Yeah. Okay. So apa ni dan juga pelbagai ya pelbagai rumah ibadat yang menarik Di mana pelbagai uh, aktiviti ataupun uh, perkara yang ada dekat di Malaysia ni yang menjadi daya tarikan kepada pelancong untuk datang ke Malaysia dan secara, secara tidak langsung dengan kehadiran pelancong ni ini dapat juga meningkatkan ekonomi negara kita ya yes. yeah. okey seterusnya betul dan meningkatkan imej negara. negara itu yang sangat penting ya dia jadi Malaysia menjadi satu teladan kepada negara-negara lain yang mana negara kita tidak menghadapi masalah seperti negara, ada negara yang mengalami peperangan dan pergolakan ya hmm. tetapi kita dalam kita hidup dalam keadaan aman dan harmoni ya itu sangat penting untuk meningkatkan imej negara kita dan keunikan uh, keunikan perpaduan kaum ni memang menjadi katakan kata, kata, uh, kata bualah uh, yang di, di seluruh dunia, seluruh negara di dunia uh -huh. yang mana uh, mereka sangat uh, menarik mereka sangat apa ni uh, suka gembira dengan uh, keunikan negara kita ni. Betul. dan ini juga merupakan satu cara untuk kita mewar-warkan ataupun mempromosi negara kita di peringkat antarabangsa. Bangsa. Ya, betul. Ya. Okey. Alright. Next seterusnya. Okay, sekarang? Oh. Ah, sekarang saya nak uji pula ke pemahaman murid, murid saya iaitu okey okay, daripada kepentingan tadi, hmm. okey, menghadiri sambutan rumah terbuka. Tadi saya dengar tadi siapa yang jawab Ha. Ah, Wishanti tak silap saya dia jawab menghadiri sambutan rumah terbuka. Wishanti betul tak Wishanti? Okey, saya nak tanya Wishanti, apa keperluan? Betul, betul. Ah, ya, yeah, okey. Okey, Wishanti, okay, apa kepentingan kita bila kita menghadiri rumah terbuka ni? Dapat mengeratkan hubungan antara satu sama lain. Okey, bagus hmm. ya, dapat mengeratkan hubungan antara satu sama lain. lain daripada kita hanya mengunjungi uh, ke, ke rumah ke rumah katakan mengunjungi rumah satu kaum saja tapi rumah terbuka ni ini terbuka kepada semua kaum terutamanya kepada jiran-jiran di sekeliling ya eh. dengan ini kita dapat juga uh, dapat mengeratkan hubungan kita dan juga dapat mengenali Okay, mengenali lebih dekat jiran ya. kita, jiran kita hmm. tu dan juga of course ya, lah mestinya tentang makanan mereka, okay budaya mereka hmm. kita dapat mengenali dan juga mempelajarinya. Ya. Okey. Okay. Siapa tadi bersantik bintang bintang cantik eh? ha. Okey. Bintang, kita sekarang kita tukar kepada bintang pula ya. Boleh cikgu. Ah, ha, okey cantik bintang tu. Ya. Yeah. Okey, yang kedua adalah okey, menyertai sambutan hari kebangsaan. Siapa nak jawab? Ha. Ah siapa tadi? Yuki cikgu. Oh Yuki ya. UKish. Okay. UKish. Menyertai okay. sambutan Hari Kebangsaan apa kepentingan? Tukesh? Kita dapat memupuk semangat patriotisme. Dengan Bagus. Ini kita akan mencintai negara dan kaum lain. Oh, oh jawapan, jawapan dia. Mantaplah ya? jawapan mantap eh. Ya? Okey. Okey, thumbs up. Okey, <laughs> jadi apa ni menyertai sambutan Hari Kebangsaan ni dapat memupuk ya sikap ataupun nilai patriotisma di kalangan rakyat Malaysia dan juga dapat memupuk apa nilai cinta cinta akan negara atau tak setia kepada raja dan negara. negara. Okey bagus Okey, okay. saya tak tunjukkan jawapan tadi. Oh, sekejap. Okey. Okey, bintang untuk okay, UK bintang juga. Okey, bintang untuk UK ya. Uh -huh. Okey, yang ketiga, menyumbangkan tenaga dalam aktiviti gotoro. royong Siapa uh, dia? Lain, Cikgu. Dia ma ah, Manggil, Cikgu. Manggail, okay, okay. Manggil? ya. Okey, Mange. Okey, kita bagi peluang lah pada Mange uh, ah. Okey, Mange. Baru satu tu Cikgu. Usian dia. Okey, okey. Okey, come on. Manggail dapat mewujudkan masyarakat yang harmoni dan sejahtera. Okey, bagus. Ya, oh. dapat memupuk semangat apa semangat harmoni ya dan juga sikap kesejahtera mm -hmm. di kalangan masyarakat. Bila berkotor royo ni barulah kita kenal jiran kita. Kalau tak tak Kalau kenal tak, ya. Siapa dia ni? Ha, tak kenal ya. Jadi kita dapat oh, mengenali, betul. <laughs> Okey. Okay. Seterusnya, melibatkan diri sebagai sukarelawan cepat angkat. Ah, ha, satu, dua, tiga. Oh, cikgu, Vishanti betul laju lah cikgu. Ya, Kak Vishanti. Okay. Vishanti. Okey, okay. silakan okay, Bishanti. jawapan anda. Dapat memahami dan menghargai budaya pelbagai kaum. Alamak. Okay. Alamak, jawapannya... Melibatkan Cik. diri sebagai sukarelawan dalam program kebudayaan ini. Apa tadi? Uh, ulang balik? Ulang sekali? Uh -huh dapat memahami dan menghargai budaya pelbagai kaum. Dapat memahami dan juga menghargai budaya pelbagai, ka pelbagai kaum. kaum. Okey, bagus ah. Ha? Okay. Betul cikgu. Betul. Bintang lagi tu ni Shanti. Bintang lagi Shanti. Okey, lepas oh. ni yang lain tu cepat angkat tangan eh. Ya. Okey Ganesh. Okey, sebelum tanya soalan tu dah angkat tangan dah. Aa, dah angkat tangan. Okey. Orang. Okay. Jadi okay. ini merupakan beberapa kepentingan Aha. berdasarkan kepada aktiviti ya, aktiviti amalan ya. Okey. Seterusnya kita tengok kepada. Okey. Uh, okay. Ini merupakan satu uh, aktiviti itu aktiviti gotong royong. Jadi Baik. saya nak uji ya, murid saya berdasarkan kepada tajuk kepentingan tadi. Uh -huh. Okey. Ini adalah tiga soalan saya telah sediakan. Uh -huh. Iaitu berkaitan dengan nilai, kepentingan dan juga cara ya. Okey. Uh -huh. Mari kita tengok kepada soalan. Okey, katakan dua nilai yang ditunjukkan oleh masyarakat dalam gambar di atas yang mereka amalkan aktiviti gotong royong itu. Oh, cikgu. Oh, Ganesh. Oh, Saya okay. dapat Ganesh. Silakan, cikgu. Okey, saya dapat Ganesh angkat tangan dia. Okey, Ganesh. Toleransi. Toleransi ya. Toleransi sebab kita mengamalkan sikap bertolak ansur, bertolak hmm. ansur ya. Kita sahabat dan juga bertolak ansur. Okey, hmm. siapa lagi? Apa lagi nilai lain? Aha. Siapa Wisanti ya? Oh, laju uh, lajulah cikgu mereka. Oh, ini ni tunggu je masa. Uh, Okey, Wisanti apa jawapan Wisanti? Uh, uh. Nilai rasional. Nilai okay. rasional. Nilai Okey, kita tengok ada okay. tak jawapan, jawapan dia. dia. Okey, ada. Oh. Okey, nilai kerjasama ya. Dalam gotong-royong ni kita perlu kerjasama ya untuk uh, supaya uh, aktiviti gotong-royong tu dapat dilaksanakan dengan jayanya ya. Okey baguslah budak-budak saya ha, ni. Jadi Ganes satu bintang, Vishanti satu bintang. Ha, Vishanti ha, okay. kalau awak nak berikan bintang kepada Mangge, baik tahulah. Ha Boleh banyak awak kat situ dah. <laughs> Okey. Okay, Soalan yang kedua. Mm -hmm. saya, jangan angkat dulu ya. biasa kata angkat baru angkat. <laughs> Okey. Terangkan okay. Sebab semua sibuk nak angkat tangan. Eh? Semua nak bintang. Okay, ya. Terangkan ha. dua kepentingan aktiviti gotong royong Aha. dalam memupuk perpaduan antara masyarakat <laughs> pelbagai kawasan. Nampak Ganesh dah Ganesh. macam ini. Dah. Tangan tu, turun dulu, Ganesh. Ha, biar saya yang kira, saya kira boleh cikgu. Boleh, boleh. Wah, seronok eh. Macam pertandingan. Okay. Dia dah macam ini tangan dia dah. Dia kan tak nampak oh. tu. Okay. okay. Terangkan, okay. Okay. Terangkan balik. dua kepentingan. Okey, satu, dua, tiga. Eh, ah. Siapa tadi? Ah, cikgu, silakanlah saya tanya. tahu. <laughs> okey, saya bagilah pula pada Ganesh. Ganesh, lah. okey, okay, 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 silakan Ganesh. Okey, okay. Ah. apa kepentingan Ganesh? Menggerak, menggerakkan hubungan. Mengeratkan? Apa? Hubungan. Mengeratkan hubungan. Okey, mengeratkan hubungan. Okay. Mengeratkan hubungan. Okay. Saya nak dua kepentingan, kan? Ah. Okay. Satu lagi apa dia? Okey, Yukesh dah angkat tangan ah, tadi. Yukesh, okey, Yukesh. kita ha? dapat saling bekerjasama dan kita akan saling berpersefahaman. Oh, saling, saling bekerjasama dan juga bekerja saling Dan, oh. dan juga saling ber dekat sini kita tunjukkan persefahaman dekat sini ya. Aha. okay. Ganesh surah satu tadi, oh, UK satu lagi ya. Okay. Bintang, UK satu. Oh UK satu. Betul okay. ke jawapan mereka tu cikgu? Betul, betul betul. Betul. Okay, kita tengok jawapan. Hmm. Okey, jadi dekat sini kepentingan bila kita aktiviti gotong-royong ni. Kenapa saya fokus kepada gotong-royong ni? Ini melibatkan pelbagai kaum masyarakat uh, kawasan contohnya di kawasan perumahan hmm. ni, ya. Dan bila kita melaksanakan aktiviti ni, apa yang kita dapat hasil dia? Okey, sebenarnya ia dapat mewujudkan masyarakat yang harmoni ya. Lepas tu dapat uh, dapat dap, uh, masyarakat hidup tanpa konflik. Selanjutnya bila mereka bekerja bersama sama bersama-sama melaksanakan tugas tersebut mereka dapat memahami hmm. okey dan ini dapat mengelakkan juga konflik ya uhum. dan memupuk persefahaman mungkin mereka beri pandangan ataupun idea yang mana untuk untuk kebaikan kawasan perumahan mereka melalui aktiviti gotong-royong dan juga mengeratkan hubungan dan yang paling penting sekali adalah kita dapat mengenali jiran kita lebih dekat sama ada mungkin ada yang ada masyarakat yang tinggal kawasan perumahan tapi tak kenal siapa jiran sebelah mereka melayu ke Cina ke India ke mereka tak kenal ya hmm, jadi okay. pentingnya kita perlu tahu siapa jiran kita mungkin masa kecemasan kita perlukan bantuan mereka ya okey alright yang seterusnya okay, sebagai murid mm -hmm. bagaimanakah anda mempamerkan amalan hidup bersatu padu ketika berada di sekolah Okey, ini saya nak tunjukkan kepada murid saya Sebab mereka adalah murid Sabar, sabar Jangan-jangan dulu Sabar, sabar Okey Mereka nak dapatkan bintang sebenarnya Nak tunjuk yeah, yeah. Pasal apa aktif uh, ini Cikgu tak habis lagi soalan itu <laughs> Silakan, cikgu Okey, sebagai murid Bagaimana anda uh, uh, mempamerkan Amalan hidup bersatu padu Ketika berada di sekolah Okey, uh, saya tunjukkan soalan ini sekarang Buka, saya Sat, buka soalan satu, ini cepat Satu, dua, tiga Cikgu, memandangkan Manggai jiran saya, cikgu Saya bagi dia jawab Oh, okey. Uh, dia tak jiran saya cikgu. kau, jiran sebelah rumah. Itu pilih kasih tu. Ah. Sila. <laughs> okay. Silakan. Okey, panggil. Menyertai aktiviti kokurikulum okay. yang terdiri daripada pelbagai kaum. Ah, okey, uh, menyertai aktiviti. okey, okay. Uh, okay saya nak tanya Manggil, apa contoh uh. aktiviti kokurikulum yang Manggil ha. uh, cakapkan tadi, sebutkan tadi? Hmm. Contoh. Ha, contohnya, kelab kebudayaan. Ah bagus ya eh? kelab kebudayaan ni. mana memang di sekolah saya memang ada kelab kebudayaan yeah. dan memang uh, uh, penglibatan murid daripada pelbagai kaum sebab mereka ingin menonjolkan budaya mm -hmm. mengikutkan dan uh, yang istimewanya adalah sambutan, uh, semasa sambutan contohnya sambutan hari guru ke mm. ataupun ada sambutan uh, uh, yang istimewa di sekolah. Ya. Yeah. Uh, pelbagai kaum ni mereka buat tarian tu untuk mungkin uh, ada pelajar Melayu murid Melayu mereka buat tarian India. Ya, hmm. ya, betul. Dan ada juga murid uh, India ni buat tarian Cina sebenarnya. Betul. Jadi itu menunjukkan kepelbagaian ya. ya. Bagus ya. Oh, Okey, okay. apa lagi contoh lain? Ha. Yang tadi betul cikgu kan? Ah, ya betul. Okey. Okey, siapa? Bishanti. Saya nampak Bishanti tadi. Okey, Bishanti. Ha. Ah. Ganesh senyum sikit eh. Muka dia garau betul. Ish tak dapat pula. Ha macam ni, silakan. Begitu, erm um, berkawan dengan pelbagai kaum. Ah, Okey, berkawan. Ah berkawan dengan ah, berkawan. pelbagai kaum. Ya. Ah, jangan pada tidak bersikap bersendirian ya. Ya, I like this answer ya. Yeah. Ah, bagus. Ustaz tak nak bagi berapa tu? Ah, satu juga. Berapa? Satu juga. Okey. Okey, jadi okay. so, dekat sini kita berkawan. sebab ada yang kita nampak yang kebiasaannya di sekolah kadang-kadang kita nampak murid tu hanya dia berkawan dengan kaum dia sahaja. Okey mereka ah, mereka tidak mahu terbuka kepada bercampur. kaum yang lain tidak mahu bercampur nak pergi hmm. makan nak kantin dekat kantin pun pergi dengan kumpulan yang sama ya. okey mereka even katakan contohnya nak bercakap pun tak nak bercakap mereka menggunakan hanya bahasa ibunda mereka sahaja hmm. dan mereka tidak mahu tak ada fikiran terbuka dengan kaum yang lain ya rugi okay. sebenarnya kan ya, cikgu betul ya. okey kita tengok jawapan okey berkawan dengan rakan-rakan pelbagai kaum hmm. menyertai aktiviti kurikulum yang melibatkan pelbagai kaum duduk di susunan meja ya dalam kelas terutamanya kalau hmm. boleh jangan duduk dengan kawan yang satu kaum saja kalau boleh duduk dengan pelbagai kaum. Ya. Jadi ini dapat mengenali mungkin mereka boleh mempelajari dengan lebih baik mungkin mereka boleh, mereka boleh mengetahui hmm. tentang uh, apa saja yang berkaitan dengan kaum masing-masing ya. Setuju cikgu. Okey dan juga membuat perbincangan kumpulan bila hmm. buat kerja tugasan dalam kelas. Okey bila ada bahagikan kumpulan kalau nak pilih kawan dia akan pilih kawan yang satu kaum saja mereka tidak mahu untuk untuk berada dalam kumpulan yang ada pelbagai kaum ya jadi uh, jadi dekat sini bagaimana murid dapat mempamerkannya melalui uh, cara yang begini betul ya? tu, cikgu ya. okey para tuan-tuan dan puan-puan kita dapat lihat di sini Vishanti sedang memperolehi kejayaannya yang mengatai. bakal memurangi beg sekolah ha dan siapa yang akan menjuari? kita nak berdiri dulu selepas ini kita akan kembali dalam slot mendengar rendah ting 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 masih lagi menyaksikan show Mendengar Redah bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu kita cikgu Magiswari Cikgu. Yeah. Wah, semua ni betul-betul bersemangat ni cikgu. Nak menang satu set bagi sekolah. Okay. Tajaan daripada cikgu. Ya. Yeah. Pandai-pandai yeah. Akmal. Eh? Okey, baik cikgu. Untuk segmen terakhir ni apa perlu cikgu nak kongsikan kepada kami semua? Silakan. Okey. Sekarang kita akan masuk kepada segmen yang terakhir iaitu berkaitan dengan cabaran eh. Ya? Alright. Okey jadi okay, ada empat cabaran okey kita akan tengok satu persatu apakah konten cabaran tersebut ya okey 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 yang pertama adalah social okey cabaran ialah masalah ya masalah yang akan dihadapi dalam Uh, untuk uh, untuk mewujudkan uh, kehidupan bersatu padu iaitu contohnya pemisahan tempat kediaman di mana kita dapat taman perumahan yang mana hanya untuk satu komuniti sahaja. Hmm. Kita okay, tidak melibatkan pelbagai kaum ya. Itu juga merupakan satu masalah ya di mana bagaimana kita nak wujudkan perpaduan sekiranya hanya satu komuniti saja yang tinggal di kawasan taman perumahan tersebut ya. Yep. Okey, kesukaran menguasai bahasa Melayu. ini memang diamal uh, dihadapi oleh beberapa uh, ramai murid yang mana mereka kerana mereka tidak mahu mempelajari ataupun tidak berusaha untuk mempelajari bahasa Melayu, uh -huh. jadi ini menjadi kesukaran kepada mereka untuk bertat ber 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 berucap dalam bahasa melayu jadi melayu, ini ya. dapat ini akan menyebabkan jurang ya, di antara mm -hmm. uh, pelajar yang mahir berbahasa melayu dan juga yang tidak. Ini mm -hmm. ini akan mengurangkan komunikasi di antara satu sama lain. Yeah. Okey, suka bergaul dalam kalangan komuniti sendiri seperti yang saya sebut dalam segmen yang tadi mm -hmm. di mana mereka hanya ingin berkawan dengan komuniti sendiri. Okey, yep. mereka tidak ada fikiran secara terbuka untuk berkawan ataupun berkomunikasi dengan pelbagai kaum. Ini merupakan satu cabaran yang mana ia akan menyebabkan satu jurang perbezaan di antara semua kaum. Okey, okay, seterusnya dari segi globalisasi ya, mana dengan adanya dengan media sosial yang canggih pada masa kini yang mana wujudnya penyebaran maklumat palsu. Hmm. yang mana ini juga boleh menyebabkan masalah ataupun konflik kan yang mana dengan penyebaran maklumat-maklumat palsu tentang pelbagai kaum masalahnya contohnya dengan menyebarkan isu sensitif ya seperti isu perkauman ataupun keagamaan dan sebagainya ini juga boleh menyebabkan perasaan ke, rasa tidak puas hati di kalangan pihak-pihak yang tertentu ya yep, terutamanya betul. pelbagai kaum okey seterusnya Okay, dari segi agama dan kepercayaan contohnya ini dari segi pelampau agama, contohnya ada juga segelintir ya pihak yang mana mereka adanya sikap syak para persangka terhadap agama lain. Okay, jadi ini juga boleh menyebabkan uh, kewujudan kita tidak dapat uh, mencapai untuk hidup bersatu padu ya dan seterusnya tentang budaya dan adat resam ah yang ini adalah kerana kurang memahami budaya lain contohnya bila kita anjurkan contohnya anjurkan rumah terbuka yang mana kita menggalakkan pelbagai kaum untuk menyertai rumah terbuka ter tersebut apa yang berlaku adalah ada segelintir yang mana mereka tidak Uh, tidak berminat ataupun tidak mahu menyertai uh, contohnya upacara-upacara kebudayaan tersebut kebudayaan ke ke pelbagai kaum jadi ini menyebabkan juga jurang di antara satu kaum dengan kaum yang lain, lain. ya dan juga terpengaruh dengan budaya luar yang mana <coughs> mungkin sorry mungkin hmm. uh, terpengaruh dengan budaya barat, barat yang mana mereka rasa budaya Barat itu lebih uh, lebih bagus lebih okay memberikan uh, manfaat kepada mereka dan mereka lupa ataupun mereka tinggalkan budaya-budaya yang tradisi yang kita ada di Malaysia ni. Dan juga kurang memahami pantang larang kaum lain. Ya, kurang hmm. memahami pantang larang ni. Contohnya kita perlu menghormati ya, menghormati uh, pantang larang. Sebab setiap kaum ni ada pantang larang masing-masing. Contohnya saya nak ambil uh, contohnya uh, masyarakat Cina, uh -huh. bila mereka adanya satu kematian dan sebagainya mereka akan memakai pakaian warna hitam untuk ya. menunjukkan mereka berkabung. Hmm. Jadi kita kena menghormati pantang larang mereka. Ya uh, begitu juga sekiranya kita ingin uh, pergi untuk kema upacara uh, kematian tersebut kita perlu hormat dengan memakai jangan memakai pakaian yang berwarna-warni ya yang ya. yang mana mereka sedang berkabung jadi kita kena hormat uh, pantang larang mereka tu. begitu begitu juga dengan pantang larang kepada kaum-kaum yang lain. lain. Jadi mungkin pantang larang ini berbeza di antara satu kaum dengan kaum yang lain tetapi Betul. kita perlu menghormati kerana kenapa mereka mengamalkan pantang larang tersebut. Okey. Jadi ini merupakan beberapa cabaran yang mana boleh menyebabkan menggugatkan perpaduan di antara masyarakat di Malaysia ini. Walaupun kita ini terdiri daripada pelbagai agama, bangsa, budaya dan bangsa, sekiranya masalah yang tidak di, kita tidak diambil berat, ini akan menyebabkan huru hara dalam negara. Ya. Okey. Huh, okay. ah, kita ada empat soalan mungkin murid-murid saya memang tertunggu-tunggu untuk mendapatkan bintang. Jadi mereka mungkin tunggukan soalan daripada saya. Okey, ini, ini, satu ada... betul dua bintang saya ada... bagi cikgu. wah, dua bintang. Okey. Okey, ini berkaitan dengan cabaran ya iaitu okey okay, Niklas tidak begitu mesra dengan jiran. Mm -hmm. dan apa yang berlaku, dia kerap tidak menyertai aktiviti kemasyarakatan. Ini menunjukkan dia sikap dia suka menyendiri. ya, hmm. Tidak suka bergaul. Dan uh, dia suka mengasingkan diri, Ah okay. mungkin dekat sini mungkin ada apa jiran uh, mungkin ada di antara kalangan masyarakat uh, di, sekeliling, di sekeliling kita yang ada okay. sikap seperti Niklas ni. Hmm. okay, adakah wajar tindakan Niklas? Berikan alasan anda. okay, siapa nak jawab? Oh. Wow, Lisanti oh. juga, Lisanti. Lisanti dia macam weh, lain macam hari ni okay. cikgu. Okey, Lisanti, okay. Okay. silakan. Tidak wajar cikgu. Oh, okay, tidak, tidak wajar. Kenapa oh. tidak wajar Lisanti? Hmm kerana hubungan dengan rakan akan terus regang. Ah ya yeah. hubungan tu. Ya yeah, dengan jiran bagus ya. Yeah. Jadi hubungan dengan jiran ni akan regang sebab dia tidak begitu mesra. Mm -hmm. Okey dia tidak mau menyertai aktiviti yang dianjurkan di kawasan perumahan dia dan juga dia suka mengasingkan diri. Jadi ini akan menyebabkan jurang ya, yeah. jurang ya mm -hmm. di antara kau ah dah ada love kat situ. Okey. Nyatakan dua nilai yang patut diamalkan oleh Niklas untuk hidup bersatu padu dengan Jiauke oh, dan angkat tangan dah. Ah. Oh, Yuuke okey. Bagi saya alamak. Tak apa lepas ni. Okey, silakan Yuuke. Ah uh, uh, Niklas patutnya Pak part, Pupuk nilai-nilai toleransi. Nilai toleransi. Hmm. Okey, soalan dia tadi Okey dua nilai yang patut diamalkan oleh Nicholas okey uh, uh, untuk bersatu padu dia kata nilai toleransi kerana mungkin untuk kita perlu bertolak ansur dengan pelbagai kaum ya okey okey satu satu lah untuk ukes dah Oh dah. satu saja satu ya, eh. ya? okey oh, okay, dah okey satu saja ya mesti kenapa angkat tangan tu saya belum tanya soalan lagi. Sabar, okay. Sabar. Sabar. Okay. Saya nak beri peluang pada Ganesh. Lah. Saya kesian tengok Ganesh ni. Ah, senyumlah sikit, Ganesh. Ah. Senyum dulu, nampak gigi. Okey. Okay. Ah, okay. Ya, nilai apa, Ganesh? Bachelor rational rational okay, saya dengar kata ni saya dengar dia kata action action oh, <laughs> nilai rational ya okey okey nilai rational sebab kita perlu berfikir ya, dalam apa saja perbuatan yang kita buat kita mesti berfikir apakah kesan yang kita akan dapat daripada perbuatan kita okey kita tengok jawapan betul tak Ah ada Aa, nilai okay. toleransi. nilai rasional, nilai hemat tinggi okey seterusnya tengok soalan C pula okey come on my neighbor manggil. Belum lagi kita adil. Okey, minta maaf cikgu kita adil ni, Akmal. Okey. Okay. Apakah yang akan berlaku kepada masyarakat dan negara sekiranya semua kaum bertindak seperti Niklas untuk ha. mendiri? Ah, ha. apa yang akan berlaku? Ah, okay. ha, Yukesh. Saya nampak Yukesh dulu. Saya pun nampak juga. Ah, ha, ya, betulkan. Okey, Yukesh. Okey, silakan Yukesh. Okey. Uh, jika semua masyarakat uh, membuat seperti Niklas, ia akan menjejaskan imej negara dan kadar pelancongan asing. ...ke negara kita juga berkurang. Wow, bagus eh. Okey jawapan yang mantap okey. Dia kata imej negara kita akan jatuh. Okey, ini akan menjejaskan imej kita okay, oh. dan juga okay, dan juga juga menjejaskan eh dari segi pendapatan uh, ekonomi eh negara kita. Okey, alright. Okay. Kita tengok jawapan dah ada, ada tak? Okey, jawapan UK tak ada tapi itu merupakan jawapan satu jawapan yang mantap ya. Yeah. Okey, dia dah masukkan tentang ekonomi. Okey, okay. kita tengok kepada Ah, okay, soalan D pula. Senaraikan dua aktiviti yang boleh dianjurkan di taman perumahan. Ha. Okay, bagi menyatukan masyarakat berbilang kaum. Okay, Ganesh, saya nampak Ganesh. Okay, ha, siapa? Gotong Royong. Okay, Gotong Royong. Okay, bagus, betul. Siapa lagi? Siapa ha. cepat, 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 cepat jawab. Uh, ah, Percutian, cikgu. Percutian. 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 Macam mana percutian? Boleh jelaskan tak percutian macam mana? Ha. Sebenarnya apa itu betul. -betul. Ah, okay. Betul -betul dengan, dengan rakan saya ataupun jiran saya, saya boleh uh, keluar bersama-sama ada sebenarnya jawapan jawapan manggit itu betul sebab tu saya bagi percutian sebab mungkin ada anjurkan ya walaupun taman perumahan dia anjurkan rombongan hmm. ah ha, rombongan untuk pergi bercuti bersama-sama dengan uh, penduduk dekat kawasan taman perumahan tu jadi itu juga merupakan satu daripada cara satu cara bagaimana kita boleh menyatukan masyarakat berbilang kaum oh. ya ha, selain daripada contohnya kita buat sukan nikah kita buat hari keluarga dan sebagainya oh, okey okay. jadi ini merupakan beberapa aktiviti yang boleh dianjurkan yang mana dapat menyatukan masyarakat berbilang kaum. Alright, ya. cikgu mungkin cikgu boleh berikan rumusan secara ringkas dan juga pentaksiran murid murid kita untuk sesi kali ini. Silakan cikgu. Ah ha, okey, saya nak rumuskan dulu ya. Okey, ah uh -huh. apa yang kita belajar pada hari ini adalah Bagaimana, bagaimana, apakah peranan, bagaimana peranan setiap masyarakat di Malaysia ini uh -huh. mereka memainkan peranan yang sangat penting untuk memupuk perpaduan di kalangan yeah. rakyat ini untuk memupuk supaya kita dapat hidup dalam keadaan harmoni dan juga sejahtera. Tak kira sama ada sama ada terdiri daripada pelbagai bahasa, bangsa dan juga budaya. Budaya. Yeah. Okey, pentaksiran murid-murid kita kali ini macam mana cikgu? Kau ni bego. Wah. Saya saya nak, saya nak tuju, uh, ucapkan tahniah dan syabas ya kepada murid-murid yeah. kesayangan saya kerana mereka memang memberikan uh, apa uh, apa uh, memberikan jawapan respon yang cukup mantap dan hmm. baik ya. Dan kita tengok dekat sini siapa yang paling hmm. banyak sekali adalah Bishanti, cikgu. Okey yeah. berikan satu tepukan kepada Bisanti. Okey. Ya yeah, sebenarnya kita nak cari yang paling sikit cikgu. Okay jadi ke? juaranya Mangga Jiran, Jiran Akmal. lah Mangga dapat sedikit. Okey okay, dan uh, dan juga kepada murid-murid di rumah untuk mendapatkan bahan tambahan mereka boleh melayari portal Sumberku ya. Alright. Untuk mendapatkan bahan tambahan ya. Baik jadi kita akhiri kegiatan sesi kali ini dengan ada pantun cikgu. Wah oh, jom kita buat pantun. Jadi mempantun. kita muziknya please. Eh Tuan putri dari kayangan, senyum manis seperti madu. Bermacam keturunan bukan halangan untuk membina bangsa yang padu. Oke. Okay. Saya penyelidik anda. Okey, petang hari pergi ke pekan, pulang membawa sebungkus laksa. Cantik. Hidup muhibah perlu diamalkan uh -huh. demi negara berbilang bangsa. Itu, dia kita akan jumpa lagi bersembang saya Akmal Aziz, insya-Allah. Take care guys, see ya, bye bye. bye. bye.